Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang penonton dan pendengar yang dirahmati Allah. Bersempena dengan memperingati nuzul Al-Quran, saya ingin membicarakan mengenai dengan salah satu tajuk yang berkaitan dengan Al-Quran, iaitu Qasasul Quran. Qasas Al-Quran adalah pemberitaan Al-Quran tentang hal ehwal umat-umat yang terdahulu, kisah-kisah para nabi dan peristiwa-peristiwa yang terjadi pada masa lampau, masa sekarang dan masa yang akan datang. Terdapat bermacam-macam kisah di dalam Al-Quran. Yang pertama, iaitu mengenai dengan kisah para nabi. Misalnya, kisah Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa dan nabi-nabi serta rasul lainnya. Dan yang kedua ialah mengenai dengan kisah yang berkaitan dengan peristiwa-peristiwa yang terjadi pada masa lalu dan orang-orang yang tidak dipastikan kenabiannya. Misalnya seperti kisah Luqmanul Hakim, Ashabul Kahfi, Ashabus Sabti dan lain-lain lagi. Dan yang ketiga ialah mengenai kisah-kisah yang berkaitan dengan peristiwa-peristiwa yang terjadi pada masa Rasulullah SAW, seperti kisah Perang Badar dan Perang Uhud yang terdapat dalam surah Ali Imran, dan seperti kisah Perang Ahzab dalam surah Al-Ahzab, kisah Hijrah, Isra' Mi'raj dan lain-lain lagi. Kisah-kisah dalam Al-Quran mempunyai banyak faedah atau hikmah. Di antaranya ialah yang pertama, menjelaskan asas-asas dan dasar-dasar dakwah agama Allah Subhanahu wa taala dan menerangkan pokok-pokok syariat yang diajarkan oleh para nabi. Dan hikmah yang kedua iaitu meneguhkan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan umatnya dalam mengamalkan agama Allah serta menguatkan kepercayaan para mukmin tentang datangnya pertolongan Allah Subhanahu wa taala dan kehancuran orang-orang yang sesat. Hikmah yang ketiga ialah membenarkan para nabi terdahulu, menghidupkan kenangan terhadap mereka serta mengabadikan jejak dan peninggalannya. Hikmah yang keempat ialah menampakkan kebenaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hikmahnya dengan apa yang diberitakannya tentang hal ehwal orang-orang terdahulu di sepanjang kurun dan generasi. Dan yang kelima ialah mengungkap kebohongan ahli kitab dengan hujah yang benarkan keterangan dan petunjuk yang mereka sembunyikan dan menentang mereka dengan isi kitab mereka sendiri sebelum kitab itu diubah dan diganti. Dan hikmah yang keenam ialah kisah termasuk salah satu bentuk sastra yang dapat menarik perhatian para pendengar dan memantapkan pesan-pesan yang terkandung di dalamnya ke dalam jiwa. Untuk akhirnya, sempena bulan Ramadan yang mubarak ini, marilah kita bersama-sama memperbanyakkan membaca Al-Quran di samping menghayati kisah-kisah yang terdapat di dalamnya untuk dijadikan iktibar dan pedoman dalam hidup kita seharian. Wa akhiran, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.